Pernahkah Anda bangun, lihat ke bawah, dan berpikir, ada sesuatu yang tidak berfungsi seperti dahulu? Anda tidak keseorangan. Malah, bagi berjuta-juta lelaki berusia lebih 50 tahun, masalahnya bukan sekadar penuaan. Ia adalah arteri tersumbat, bukan sahaja di jantung Anda, tetapi di kawasan yang mentakrifkan kejantanan Anda. Ya, penyumbatan sama yang membawa kepada serangan jantung juga boleh menyebabkan bahagian bawah badan Anda kekurangan aliran darah, dan setiap pagi Anda mengabaikannya, Anda semakin ketinggalan. Saya Door Farahani. Selama lebih 30 tahun, saya telah membantu lelaki mendapatkan semula kekuatan, peredaran darah, dan keyakinan mereka. Bukan dengan gimmick, tetapi dengan strategi perubatan yang terbukti. Saya telah bekerja dengan ribuan pesakit yang menghadapi apa yang Anda lalui sekarang. Dan saya boleh beritahu Anda, ini bukanlah pengakhirannya. Ia adalah permulaan jika Anda mengambil langkah yang betul. Inilah kebenaran mengejutkan yang kebanyakan lelaki tidak pernah dengar. Badan Anda mau sembuh dan waktu pagi Anda memegang kuncinya. Selama 10 menit pertama, hari Anda boleh sama ada membangunkan arteri dan buah pinggang Anda atau merosakkannya secara senyap. Itulah sebabnya hari ini saya mendedahkan 5 tabiat pagi teratas yang secara semula jadi boleh meningkatkan aliran darah, melindungi peredaran darah Anda, dan memulihkan tenaga Anda bermula esok. Dan ini lebih daripada sekadar kekal sihat. Tabiat ini boleh membantu Anda berpikir dengan lebih jelas, bergerak dengan lebih baik, tidur lebih nyenyak, dan berasa hidup semula dengan cara yang mungkin tidak Anda rasai selama bertahun-tahun. Jadi, teruskan bersama saya karena sekejap lagi saya akan tunjukkan kepada Anda apa yang perlu diminum, apa yang perlu dielakkan, dan perubahan kecil apa yang boleh menetapkan semula kuasa semula jadi badan Anda, semuanya sebelum sarapan. Sebelum kita mulakan, pastikan Anda menekan butang langgan dan hidupkan loseng supaya Anda tidak terlepas petua mudah yang disokong sains untuk membantu Anda memulihkan peredaran darah dan berasa seperti diri Anda semula. Dan jika meses ini menyentuh Anda, type 1 di ruangan komen. Jika tidak, type sifar. Saya menilai setiap respons dan menggunakan maklum balas Anda untuk memberi perkhidmatan yang lebih baik kepada Anda. Baiklah, mari kita mulakan dengan tabiat pertama, dan ia adalah sesuatu yang kebanyakan lelaki terlepas pandang sebaik sahaja mereka bangun. Sebelum Anda mencapai kopi atau memeriksa telepon Anda, ada satu tindakan mudah yang boleh memulakan peredaran darah Anda, menyokong buah pinggang Anda, dan menetapkan nada untuk sepanjang hari. Semuanya bermula dengan apa yang Anda minum. Dan bila 1. Mulakan hari Anda dengan air suam, campur lemon. Setiap pagi, saya bangun dan melakukan satu perkara sebelum apa-apa lagi. Tiada screen, tiada berita, malah tiada kopi. Saya berjalan ke dapur, mengisi segelas dengan air suam dan memerah separuh lemon. Itu sahaja. Ia mengambil masa kurang dari semenit, tetapi kesannya pada badan saya. Dan bagi begitu ramai pesakit saya, ia sangat mendalam. Anda lihat, selepas 6 hingga 8 jam tidur, badan Anda berada dalam keadaan dehidrasi ringan. Darah Anda lebih pekat, peredaran darah Anda lebih perlahan, dan buah pinggang Anda yang telah bekerja sepanjang malam untuk menapis bahan buangan sudah tentu bersedia untuk sokongan. Segelas air pertama itu bukan sahaja menghilangkan dahaga Anda, ia membangunkan seluruh sistem Anda. Ia mencairkan darah, membantu membuang toksin, dan memberi isyarat kepada arteri Anda bahwa sudah tiba masanya untuk mula bergerak. Sekarang, apabila Anda menambah lemon ke dalam air itu, Anda mengambil satu langkah lebih jauh. Lemon kaya dengan asid sitrik dan vitamin C, gabungan hebat yang melakukan 2 perkara penting untuk lelaki yang lebih tua. Pertama, ia membantu mencegah batu karang berasaskan kalsium yang lebih biasa apabila kita meningkat usia dan secara senyap boleh mengurangkan prestasi buah pinggang. Kedua,
Ia menyokong lapisan dalam saluran darah Anda yang kami panggil endotelium, menjadikan arteri Anda lebih anjal dan responsif. Dan ada sebab saya mengesyorkan air suam berbanding air sejuk. Air suam atau suhu bilik lebih mudah pada sistem pencernaan, menggalakkan penyerapan yang lebih cepat, dan malah membantu melebarkan saluran darah sedikit, meningkatkan peredaran darah dalam menit-menit kritikal pertama selepas bangun tidur. Saya mempunyai pesakit yang memberitahu saya tabiat ini mengubah segalanya. Dalam beberapa hari, perasaan mereka mempunyai lebih banyak tenaga pada waktu pagi, kurang kembung, dan rutin bilik air yang lebih teratur. Dari masa ke masa, ramai yang mengalami kulit yang lebih cerah, warna air kencing yang lebih terang, dan juga degupan jantung yang lebih tenang. Dan bahagian terbaiknya, ia benar-benar semula jadi. Tiada pil, tiada serbuk, tiada kesan sampingan, hanya air dan lemon segar. Tetapi inilah perkaranya, konsistensi adalah penting. Ini hanya berkesan jika ia menjadi ritual. Sesuatu yang Anda lakukan setiap pagi sebelum sarapan, sebelum suplemen Anda, sebelum minda Anda sempat menerawang ke dalam kekacauan hari itu. Dan jika Anda berpikir sesuatu yang semudah ini tidak mungkin dapat membantu aliran darah atau kesehatan buah pinggang Anda, ingatlah ini selalunya tindakan harian yang paling kecil yang mencipta perubahan jangka panjang yang paling besar. Jadi pada kali berikutnya Anda bangun, lupakan percikan kopi sejuk dan mulakan dengan sesuatu yang benar-benar diperlukan oleh badan Anda karena cara Anda memulakan hari Anda menentukan bagaimana darah Anda mengalir untuk 11 jam seterusnya. Dan bercakap tentang tabiat yang membentuk sepanjang hari Anda, tabiat seterusnya mungkin mengejutkan Anda. Ia tiada kaitan dengan apa yang Anda minum, dan segalanya berkaitan dengan cara Anda bergerak. 2. Pergerakan pagi yang lembut. Tiada senaman yang intensif. Beberapa tahun lalu, saya mempunyai seorang pesakit, Encik Ahmad, seorang pesara berusia 97 tahun, bekas pelari maraton, bangga karena masih pergi ke gym setiap pagi pada pukul 5 pagi. Dia datang berjumpa saya karena tenaganya merosot pada pertengahan pagi, dan tahap kreatininnya perlahan-lahan meningkat. Dia berkata, "Dokter, saya melakukan semuanya dengan betul. Saya bersenam bersungguh-sungguh, saya berpeluh, saya memaksa diri saya. Bukankah itu yang sepatutnya saya lakukan? Tetapi inilah kebenaran yang terpaksa saya kongsikan dengannya. Selepas umur 60, badan Anda tidak memerlukan lebih banyak intensiti. Ia memerlukan niat yang lebih bijak, terutamanya pada waktu pagi apabila sistem Anda masih bangun dan buah pinggang Anda sudah berada di bawah tekanan daripada penapisan semalaman. Apabila Anda terlalu memaksa terlalu awal dengan angkat berat, larian jauh, atau latihan jeda berintensiti tinggi, otot Anda rosak dengan lebih cepat. Kerusakan itu membebaskan lebih banyak bahan buangan ke dalam darah Anda, termasuk kreatinin. Ia adalah hasil sampingan biasa penggunaan otot. Tetapi apabila buah pinggang Anda sudah bekerja lebih massa, beban tambahan itu boleh melambatkan segalanya, terutamanya aliran darah. Sebaliknya, apa yang saya cadangkan dan apa yang saya lakukan sendiri sekarang adalah pergerakan lembut pada waktu pagi. Saya bercakap tentang berjalan kaki selama 15 menit di sekitar blok, regangan perlahan di anjung, atau beberapa pusingan tai chi di ruang tamu. Tiada yang mewah, hanya pergerakan yang memberitahu badan Anda, saya sudah bangun, saya hidup, dan saya bersedia. Senaman berimpak rendah ini membantu aliran darah Anda mengalir dengan stabil, bukan dalam lonjakan, tetapi dalam peningkatan yang lembut. Ia menggalakkan penghantaran oksigen ke tisu Anda, terutamanya otak dan bahagian bawah badan, tanpa mengejutkan sistem saraf Anda atau mengeringkan badan Anda. Dan sama pentingnya, ia mengurangkan hormon stres, musuh senyap peredaran darah.
Saya masih ingat pesakit yang sama itu kembali kepada saya 3 bulan kemudian. Dia telah menukar angkat beratnya dengan berjalan pagi dan latihan menggunakan jalur rintangan pada sebelah petang. Keputusan makmalnya telah bertambah baik, tekanan darahnya lebih stabil, dan dia memberitahu saya sesuatu yang melekat di pikiran saya. Dokter, saya berhenti berlatih seperti saya berumur 30 tahun. Dan buat pertama kali dalam beberapa tahun, saya berasa seperti seorang lelaki 67 tahun yang kuat. Itulah yang kita kejar. Kekuatan dengan kebijaksanaan, bukan paksaan, bukan keletihan. Anda bergerak untuk membangunkan badan, bukan untuk menghukumnya. Dan sekarang, badan Anda sudah bangun dan darah Anda mengalir, sudah tiba masanya untuk melangkah keluar. Karena tabiat seterusnya bukan sahaja menaikkan mood Anda, ia menghidupkan suis biologi yang diperlukan oleh setiap lelaki berusia lebih 10 tahun untuk memulihkan peredaran darah dari dalam keluar. 3. Dapatkan 10-20 menit cahaya matahari pagi. Ada sesuatu yang sangat menenangkan apabila melangkah keluar pada awal pagi sebelum dunia menjadi bising. Saya menjadikannya satu tabiat untuk melangkah ke dalam cahaya matahari secepat mungkin. Walaupun hanya selama 10 menit dianjung dengan teh saya. Saat tenang yang disinari cahaya itu melakukan lebih daripada sekadar menetapkan nada untuk hari saya. Ia sebenarnya membantu menetapkan semula sistem dalaman yang memastikan darah saya mengalir, tekanan darah saya stabil, dan buah pinggang saya berfungsi sebagaimana mestinya. Anda lihat, cahaya matahari mencetuskan pengeluaran semula, jadi vitamin D oleh badan, nutrien yang ramai lelaki tidak sadar adalah penting untuk peredaran darah. Ia membantu mengawal kalsium dan fosforus, menyokong keanjalan arteri, dan memainkan peranan utama dalam mengekalkan tekanan darah. Tanpa cukup vitamin D, saluran darah Anda menjadi kaku, risiko penyumbatan meningkat, dan malah tenaga Anda boleh mula merosot. Tetapi bukan itu sahaja, cahaya matahari pagi membantu mengawal irama sirkadian Anda, jam dalaman badan Anda. Apabila jam ini diselaraskan dengan betul, ia membolehkan buah pinggang Anda berfungsi dengan lebih cekap sepanjang hari dan membantu menguruskan hormon utama yang terlibat dalam tekanan darah, metabolisme, dan juga testosteron. Ramai pesakit saya yang lebih tua yang berasa lesu, cemas, atau tidak bermotivasi pada waktu pagi tidak menyadari ia, sebahagiannya karena mereka tidak mendapat cukup cahaya. Badan berpikir ia masih malam dan aliran darah Anda mencerminkannya. Saya pernah mempunyai seorang pesakit pada awal 70 an yang mula membuat teh kasilang katanya di patio setiap pagi dan bukannya di meja dapur. Perubahan kecil itu membantu tidurnya, moodnya, dan juga penghadamannya. Dia memberitahu saya tidak menjangkakan banyak. Tetapi dalam masa 2 minggu, saya hanya berasa lebih hidup. Jadi, jangan pandang rendah pada tabiat mudah ini. Anda tidak memerlukan pantai atau denai kembara. Hanya cahaya semula jadi pada kulit Anda, pada wajah Anda, melalui mata Anda. Tiada cermin mata hitam, tiada kaca di antara Anda dan langit. 10 hingga 20 menit sahaja yang diperlukan untuk menghidupkan suis. Dan ingat, jika Anda tinggal di kawasan yang mendung atau di tengah musim sejuk, suplemen vitamin D mungkin membantu. Tetapi cahaya semula jadi masih penting. Ia bukan hanya mengenai nutrien, ia mengenai irama, keseimbangan, dan hubungan dengan hari. Sekarang, setelah Anda berjemur di bawah matahari dan darah Anda mula mengalir dengan bebas, ada satu lagi keputusan pagi yang boleh membuat atau menghancurkan kemajuan Anda, dan ia kemungkinan besar berada di dapur Anda sekarang. Mari kita bercakap tentang minuman pagi Anda. 4. Gantikan kopi dengan teh herba yang meningkatkan peredaran darah. Saya akan jujur dengan Anda, saya suka bau kopi pada waktu pagi. Ada keselesaan dalam kehangatan itu, rutin itu. Dan selama bertahun-tahun, seperti kebanyakan pesakit saya pikir hari saya tidak boleh bermula tanpanya.
Tetapi dari masa ke masa, saya perasan sesuatu. Cawan pagi yang dahulunya membangunkan saya mula, membuatkan saya gelisah, sedikit kabur, dan anehnya lebih letih beberapa jam kemudian. Dan yang lebih penting, saya melihat satu corak dengan lelaki yang saya rawat. Kopi, walaupun tidak berbahaya secara semula jadi dalam dos yang kecil, boleh menjadi penyabot senyap apabila Anda berusia lebih 10 tahun, terutamanya jika Anda meminumnya perkara pertama. Ia melonjakkan kadar degupan jantung Anda, mengeringkan badan Anda, dan menaikkan tekanan darah Anda, semuanya sebelum buah pinggang Anda sempat mengejar. Bagi lelaki yang sudah bergelut dengan peredaran darah atau tahap kreatinin yang tinggi, tekanan pagi seperti ini bukan sahaja tidak membantu, ia boleh memudaratkan. Itulah sebabnya saya mula meneroka alternatif yang lebih lembut. Dan apa yang saya dapati mengubah seluruh irama pagi saya. Teh herba yang dipilih dengan teliti bukan sahaja boleh menggantikan kopi, tetapi secara aktif menyokong aliran darah, kesehatan buah pinggang, dan tahap tenaga tanpa rasa letih. Teh seperti halia, bunga raya, daun jelatang, dan juga kamomil menawarkan sifat anti radang, membantu mengawal keseimbangan cecair, dan meningkatkan keanjalan arteri Anda. Ia bukan sahaja merangsang, ia menyuburkan. Salah seorang pesakit saya, seorang veteran tentara pada akhir 60-an, biasa minum 3 cawan kopi sebelum pukul 9 pagi. Kami mengurangkannya kepada 1 cawan, kemudian perlahan-lahan memperkenalkan teh halia dan bunga raya ke dalam rutinnya. Dalam beberapa minggu, tekanan darahnya bertambah baik. Dia berasa lebih stabil, kurang cemas, dan malah memberitahu saya tidak sadar betapa banyak kopi itu mengeringkan saya sehingga saya berhenti memerlukannya. Sekarang, saya tidak mengatakan Anda perlu berhenti minum kopi selama-lamanya. Jika Anda benar-benar menikmatinya, simpan sekawan kecil, tetapi minumlah selepas menghidrat, selepas sarapan yang betul, dan selepas sistem Anda telah bangun sepenuhnya. Biarkan badan Anda bersedia terlebih dahulu dan coba gilirkan dengan teh herba beberapa kali seminggu. Anda mungkin terkejut dengan betapa berbezanya rasa pagi Anda. Dan setelah minuman Anda diselesaikan, ada 1 langkah terakhir. Langkah yang kebanyakan lelaki salah sama sekali. Ia bukan apa yang Anda minum, ia bukan juga bagaimana Anda bergerak. Ia adalah apa yang Anda makan dalam beberapa jam pertama. Selepas bangun yang sama, Anda boleh menyembuhkan arteri Anda atau secara senyap-senyap membebankannya lagi. 5. Makan sarapan yang mesra peredaran darah. Renta natrium, protein sederhana. Semasa saya masih dalam latihan perubatan, sarapan bermakna bahan api cepat, telur, roti bakar, kadang-kadang minuman protein semasa dalam perjalanan. Saya tidak pernah berpikir 2 kali mengenainya. Tetapi apabila saya semakin tua dan apabila saya mula merawat lebih ramai lelaki dalam lingkungan se-10-an dan ke atas, saya mula melihat 1 korak. Hidangan pertama hari itu sama ada menyediakan mereka untuk aliran darah yang lebih baik atau secara senyap-senyap memburukkan keadaan. Ramai lelaki percaya bahwa mengambil banyak protein pada waktu pagi, telur, daging, sausage adalah cara maskulin untuk memulakan hari. Dan walaupun protein mempunyai tempatnya, terlalu banyak pada waktu pagi boleh membebankan buah pinggang Anda dan sebenarnya melonjakkan tahap kreatinin. Tambah pula natrium daripada daging yang diproses dan karbohidrat ditapis daripada bijirin sarapan biasa atau pengkek, dan Anda mendapat kombinasi sempurna untuk keradangan, aliran darah yang lembab, dan tekanan pada jantung dan arteri Anda. Apabila saya duduk bersama pesakit, saya sentiasa bertanya kepada mereka apa yang mereka makan sebelum pukul 9 pagi, dan lebih kerap daripada tidak, ia sama ada terlalu berat atau terlalu kosong. Tetapi inilah kebenarannya, sarapan terbaik untuk peredaran darah adalah ringkas, seimbang, dan berkhasiat.
Saya mengesyorkan makanan yang rendah natrium, sederhana protein, dan kaya dengan serat, antioksidan, dan lemak sihat. Pikirkan oatmeal dengan beri dan biji chia, atau roti bakar avocado di atas roti gandum penuh dengan irisan tomato dan sedikit minyak zaitun. Malah smoothie yang dibuat dengan susu badam, bayam, beri beku, dan biji rami boleh menjadi permulaan yang hebat. Seorang pesakit pada awal 70-an hanya membuat satu perubahan ini. Dia menukar daging dan telurnya dengan smoothie buah-buahan dengan sayur-sayuran dan biji-bijian. Beberapa minggu kemudian, dia memberitahu saya dia berasa lebih ringan, lebih jelas, dan lebih bertenaga pada sebelah petang. Tekanan darahnya bertambah baik, dan dia tidak lagi merasakan keberatan yang biasa dibawanya sepanjang pagi. Sarapan bukan sekadar hidangan. Ia adalah mesej kepada badan Anda. Ia memberitahu buah pinggang Anda betapa kerasnya mereka perlu bekerja, arteri Anda betapa ketatnya ia sepatutnya, dan otak Anda berapa banyak tenaga yang perlu dibelanjakan. Jika salah, segalanya akan terjejas. Jika betul, Anda akan merasai perbezaannya dalam cara Anda berpikir, bergerak, dan juga tidur. Jadi, sekarang kita telah melalui 5 tabiat pagi yang hebat ini. Anda mungkin tertanya-tanya, bagaimana Anda menggabungkan kesemuanya menjadi rutin yang benar-benar kekal? Biar saya tunjukkan kepada Anda cara untuk mengubah ini menjadi irama yang boleh diharapkan oleh badan Anda hari demi hari. Kesimpulan, saya telah menghabiskan lebih 3 dekad duduk di hadapan lelaki seperti Anda. Suami, veteran, datuk, lelaki yang pernah berasa kuat dan mantap, kini tertanya-tanya mengapa badan mereka terasa seperti menentang mereka. Dan berkali-kali saya telah melihat transformasi yang sama bermula dengan satu perubahan kecil, cara Anda memulakan hari Anda. Jika Anda maukan aliran darah yang lebih baik, tenaga yang lebih kuat, dan lebih banyak kawalan ke atas kesehatan Anda, waktu pagi adalah di mana semuanya bermula. Kita telah bercakap tentang 5 tabiat, mudah, semula jadi, dan disokong oleh sains sebenar. Minum air suam dengan lemon untuk membersihkan sistem Anda dan mengaktifkan fungsi buah pinggang. Memilih pergerakan lembut dan bukannya senaman intensif yang meletihkan otot Anda dan melonjakkan kreatinin Anda. Melangkah ke dalam cahaya matahari untuk mencetuskan vitamin D Anda, menetapkan semula jam badan Anda, dan menyokong peredaran darah. Menukar cawan kopi pertama itu dengan teh herba penyembuhan yang menghidrat dan menenangkan arteri Anda. Dan menyelesaikannya dengan sarapan yang membekalkan tenaga kepada badan Anda dan bukannya membebankan buah pinggang Anda. Ringan, seimbang, dan kaya dengan nutrien yang disukai oleh jantung dan saluran darah Anda. Tabiat ini tidak sukar, ia memerlukan niat, dan apabila Anda menyusunnya bersama-sama, pagi demi pagi hasilnya bukan sahaja fisikal, ia adalah emosi. Lelaki memberitahu saya mereka berasa lebih jelas, lebih mantap, lebih yakin. Mereka tidak lagi takut akan hari itu, mereka menantikannya. Saya tahu betapa mudahnya untuk mempercayai bahwa kemerosotan tidak dapat dielakkan selepas umur 60. Bahwa menjadi perlahan adalah sebahagian daripada kehidupan. Tetapi saya di sini untuk memberitahu Anda sebagai seseorang yang telah membantu beribu-ribu lelaki mengubah keadaan, Anda mempunyai lebih banyak kuasa daripada yang Anda pikirkan. Mulakan dengan pagi Anda. Kuasai itu dan segala-galanya mula berubah. Tenaga Anda, tidur Anda, keintiman Anda, kekuatan Anda. Karena apabila darah Anda mengalir dengan bebas, begitu juga kehidupan Anda. Sekarang, jika Anda bersedia untuk membawanya ke peringkat seterusnya, saya ada sesuatu yang lain yang mungkin membantu Anda mempraktikkan semuanya hari demi hari. Mari kita ambil langkah seterusnya bersama-sama. Jika video ini membantu Anda dalam apa jua cara, sila luangkan sedikit masa untuk menyukainya.
Ia benar-benar membuat perbezaan dan membantu lebih ramai lelaki mencari maklumat ini. Tinggalkan komen di bawah dan beritahu saya tabiat pagi mana yang akan Anda mulakan esok, atau beritahu saya apa yang telah berkesan untuk Anda. Saya membaca setiap message dan cerita Anda penting. Dan jika Anda percaya video ini boleh membantu rakan, abang, atau bahkan ayah Anda, jangan teragak-agak untuk berkongsinya. Satu klik kecil boleh mengubah hari seseorang atau bahkan kesehatan mereka. Jika Anda ingin menyokong saluran ini dan membantu kami terus mencipta kandungan percuma yang disokong dokter untuk lelaki berusia lebih 50 tahun, pertimbangkan untuk membuat sumbangan kecil menggunakan pautan dalam keterangan. Setiap sumbangan membantu kami mencapai lebih ramai orang yang benar-benar memerlukannya. Terima kasih karena berada di sini. Jaga diri Anda dan saya akan jumpa Anda dalam video seterusnya.